Assalamualaikum dan selamat malam. Kami daripada kumpulan 3 hari ini akan menunjukkan tata cara penggunaan Filmora. Baiklah, langkah yang pertama, semestinya anda perlu muat turun Filmora. Apa yang anda perlu lakukan? Pergi ke carian Google dan anda perlu taip Filmora. Setelah itu, anda perlu klik pada pautan yang pertama dan anda akan masuk ke laman rasmi Filmora. Setelah itu, anda akan nampak di sini free download. Anda boleh tekan dan muat turun Filmora secara percuma. Kemudian, anda boleh tekan Filmora di sini dan ikuti langkah-langkah untuk penyediaan Filmora. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah untuk muat turun video daripada YouTube. Apa yang anda perlu lakukan? Pergi ke Google dan buat carian YouTube Downloader. Di sini kami menggunakan YouTube Mac. Klik pada pautan yang kedua. Baiklah, setelah itu pergi ke YouTube dan buat carian video yang anda kehendaki. Di sini kami menggunakan video trailer Agent Ali. Baiklah, klik pada video tersebut. Seterusnya, salin pautan video tersebut dan anda perlu pergi semula ke YouTube Downloader anda dan press sahaja. Setelah itu, download. Tunggu seketika dan di sini terdapat beberapa pilihan untuk muat turun. Untuk muat turun video sahaja, video tanpa suara dan juga audio. Di sini kita download video dan di sini terdapat dua resolusi, 720 dan juga 360. Di sini kami memilih untuk muat turun 360. Baiklah, setelah muat turun, anda perlu tunggu sehingga muat turun selesai. Baiklah, setelah muat turun selesai, apa yang anda perlu lakukan ialah anda tekan show in folder. Kemudian anda perlu namakan video yang anda telah muat turun sebentar tadi. Dan simpan video tersebut di tempat yang anda inginkan. Di sini kami simpan video ini ke desktop sahaja untuk memudahkan proses pemindahan nanti. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah untuk import video yang anda telah muat turun tadi ke dalam Filmora. Apa yang anda perlu lakukan, buka Filmora, tekan File, pilih projek baru ataupun New Project, pilih layar yang anda inginkan. Dekat sini yang paling sesuai adalah widescreen. Tekan widescreen. Seterusnya untuk import media, anda perlu tekan media, kemudian tekan import, pilih import media files. Kemudian cari video yang anda telah download sebentar tadi ataupun muat turun sebentar tadi. Contohnya video tadi ialah Agent Ali The Movie Official Trailer dan tekan open. Baiklah, setelah video tersebut telah diimport, langkah seterusnya yang anda perlu lakukan, tarik ataupun drag video tadi ke layar di bawah. Dan apabila setting ataupun tetapan seperti ini keluar, apa yang anda perlu lakukan ialah tekan match to media ataupun padankan dengan media. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah untuk memotong bahagian-bahagian tertentu yang anda tidak kehendaki dalam sebuah video. Apa yang anda perlu lakukan, tarik garis merah ini ke bahagian yang anda tidak kehendaki. Contohnya di bahagian ini. Kita letakkan garis merah ini. Setelah itu, untuk memotong, apa yang anda perlu lakukan, tekan sahaja lambang gunting di sini. Setelah itu, video akan terbahagi kepada dua. Anda perlu klik video ataupun bahagian yang anda tidak inginkan dan tekan butang ataupun logo tong sampah ini untuk buang bahagian yang anda tidak kehendaki.
kita. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah membuat opener. Apa yang anda perlu lakukan, pergi ke bahagian atas dan tekan logo T ataupun title ataupun tajuk. Seterusnya, tekan opener. Di sini terdapat pelbagai opener untuk dipilih dan kami memilih opener satu. Tarik dan bawa opener ke atas video. Seterusnya, tarik video ke hadapan opener agar tidak bertindih antara satu sama lain. Anda juga boleh selaraskan opener. Jika anda inginkan opener yang lebih panjang, anda boleh saja tarik ke hadapan. Opener juga boleh kita edit untuk masukkan tulisan. Kita tekan dua kali. Kemudian kita boleh tukar tajuk di sini. Kita boleh tulis tata cara Filmora sebagai contoh. Dan jika font terlalu besar, anda juga boleh selaraskan mengikut apa yang anda inginkan. Di sini kita kecilkan sedikit. Okey. Kemudian, anda juga boleh gerakkan mengikut kesesuaian. Begitu juga dengan tajuk kecil di bawah. Di sini kita letak trailer Ejen Ali contoh. Dan kita boleh sesuaikan kedudukannya. Setelah berpuas hati, anda boleh tekan OK. Dan kemudian anda boleh tekan, anda boleh mainkan untuk anda lihat. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah untuk memasukkan subtitle ataupun sari kata. Seperti tadi juga, apa yang anda perlu lakukan, pergi ke bahagian atas, tekan titles, kemudian pilih subtitles. Di sini terdapat pelbagai subtitle untuk dipilih. Kami memilih subtitle nombor 6. Seperti biasa, tarik sahaja subtitle ke atas video. Dan jika anda inginkan subtitle sehingga bahagian yang anda inginkan, anda perlu tarik sahaja garisan merah ini sehingga ke bahagian yang anda kehendaki. Contohnya, kita mainkan video ini dahulu. Kamu semua sudah sedia, kerana misi kita seterusnya akan menentukan masa depan Cyberraya. Baik, kita mahukan subtitle sampai di bahagian ini. Jadi kita letakkan garisan merah di sini. Kemudian tarik subtitle sehingga ke garisan merah. Baiklah, seterusnya, jika anda ingin masukkan sari kata, anda hanya perlu tekan sebanyak dua kali. Tekan sebanyak dua kali. Kemudian, kita masukkan sari kata. Okey, seperti dalam video tersebut, sari katanya. Saya harap kamu semua sudah sedia. Dan kemudian kita masukkan di bawah pula, kerana misi kita seterusnya akan menentukan. Baiklah, setelah itu anda boleh mainkan dan tekan OK dahulu. Anda boleh mainkan untuk lihat adakah selari dengan video tadi. Saya harap kamu semua sudah sedia, kerana misi kita seterusnya akan menentukan masa depan Cyberraya. Baik, begitulah untuk masukkan sari kata. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah untuk memasukkan suara ke dalam Filmora. Apa yang anda perlu lakukan, pergi ke bahagian ataupun logo mikrofon di sebelah kanan ini. Tekan. Kemudian akan keluar macam ni. Kalau anda sedang menggunakan mikrofon, anda boleh terus tekan mikrofon. Kalau tidak, anda boleh tekan stereo mix. Kemudian, kalau anda ingin rakamkan suara anda, anda hanya perlu tekan logo merah di sini. Contohnya seperti ini. Hai, Assalamualaikum. Hari ini kami akan membentangkan mengenai tata cara Filmora. Baiklah, rakaman akan terus masuk ke dalam layar Filmora secara automatik. Baiklah, di sini kita boleh
kecilkan sedikit. Dan anda juga boleh selaraskan suara anda di sini. Anda boleh naik dan turunkan untuk selaraskan sama ada anda inginkan suara yang lebih kuat ataupun perlahan. Baik, kita boleh mainkan terlebih dahulu untuk lihat. Hai, Assalamualaikum. Hari ini kami akan membentangkan mengenai tata cara Filmora. Baiklah, itu sahaja untuk memasukkan suara ke dalam Filmora. Baiklah, langkah yang seterusnya ialah untuk masukkan end credit. Pergi ke bahagian title, cari end credit. Anda boleh pilih kredit yang anda inginkan. Di sini kami menggunakan kredit nombor 11. Tarik sehingga ke belakang video. Tekan dua kali untuk edit perkataan yang anda inginkan. Kemudian masukkan nama ahli kumpulan anda. Kemudian letak di sini tajuknya kumpulan. Jika terlalu kecil, font anda boleh besarkan mengikut kehendak yang anda inginkan. Seterusnya anda juga boleh gerakkan kedudukannya mengikut kesesuaian. Baik, itu sahaja untuk masukkan end credit. Anda boleh mainkan untuk lihat. Baiklah, langkah yang terakhir ialah untuk export keluar video yang telah anda hasilkan tadi. Apa yang anda perlu lakukan, pergi ke bahagian export. Kemudian anda boleh namakan hasil video anda. Di sini kita boleh tulis tata cara Filmora. Anda juga boleh pilih lokasi yang anda ingin simpan. Contohnya di sini kita boleh guna Filmora Mix Select Folder. Di sini kita boleh lihat format-format yang anda boleh pilih. Di sini kita pilih format MP4. Anda juga boleh setting resolusi yang anda inginkan mengikut kesesuaian yang anda kehendaki. Bukan itu sahaja, anda juga boleh selaraskan ataupun setting secara manual. Contohnya, kita boleh guna resolusi 1280x720. Kemudian, OK. Setelah itu, anda boleh export video seperti biasa. Tunggu sehingga export selesai untuk mainkan video anda. Baiklah, setelah export selesai, apa yang anda perlu lakukan? Tekan Find Target untuk melihat lokasi simpanan video anda. Setelah itu, anda boleh mainkan seperti biasa untuk lihat hasilnya. Hai, Assalamualaikum. Hari ini kami akan membentangkan mengenai tata cara Filmora. Saya harap kamu semua sudah sedia. Kerana misi kita seterusnya akan menentukan masa depan Cyberraya. Bagi tahu aku, apa yang kau tahu? Ini bandar Cyberraya, Doktor. Kita pemacu kemajuan manusia. Cyberraya tak tahu ke masalah tempat ni? Siapa budak ingusan ni? Kita orang lagi perlukan orang macam kau.